mental orang pi ke kubur. Atakin leno halai teligi jakah India. Empat penyab desmon yikiri upad ba. Kat kum garipuan long. Kisipai ke India. Menta gidon hapren kejing perking ke bejur. Hadin kejing syak sediap yang lain ngut kiri upad ba. Empat keni kelaja. Nabar kejing atak jungkin leno yang lain teligi jakah Kashmir. Menin kesengi. Kene kejing atak jungkin leno yang lain teligi jakah Kashmir. Kadei. Tang hapok cikenta syua wakin pet. Napreng kini kila ingut kiri upad ba kibala syak sediap. Arngut kila syak siat hasri negar. Tang baki dei halak kijong-kijong kijaka. Empat uwi pat ulah syak siat hapan di pura. Empat barok kini kijaka kitang hap ke Kashmir. Uwi napreng kini kila ingut kibala syak siat. Udei baterai farmasi. Empat ulah syak siat kat bau dang yang kai ke madukan. Sao uwi pat ubala syak siat. Udei nong di dukan. Empat uwi pat. Udei driver sumo. Kini kejengwan tombor dusman juga leno yang kiri upad ba. Kalau pensat yang ke India. Namar kem semlanur ban tombor yang kibor sipai dan yang kibor pulit. Henry gila tombor penban yang kiri upad ba ki badang dan hapring kejeng bela. Dan yang kibadang wan bela. Ya mentah. Ompet semlanur laki ni gileno. Kidei ni kimde gileno Pakistan. Henry man kepor. Kidei be gileno Pakistan kibaca tombor hijaka kaput ke India. Kublai Shibon.